几声要来不来的？哦，几声啊？啊，我阿妈不是几声比较辛苦哦。不该结果欣赏。哦，欣赏啊！你看那个谁？哦，都跟那，我阿公不认识的。那应该啊，阿达那个啥拿去多？对。Tak, dia Melaka kan? Oh, Melaka. Saya ke Kuala Lumpur. Ha? Saya belajar Kuala Lumpur. Oh, ya. So, itu mereka... Dulu senang masa. Ha? Dulu awak belajar ke sama-sama. Tuition? Ha. Senang masa. Ha? Sama dengan itu siapa? Ha. Siapa okay, dengan kawan dia? Panggil apa, Maya baik dia kawan. Ah, betul. Kawan kru saya. Ah, betul. Siapa nama dia? Cisek bukan Cisek? Cisek lagi tak ada apa. Pun dah. Oh, sini lagi ya. So. Sini. Oh, ya. Umur sekarang berapa? Ha? Umur sekarang berapa? Umur 1. 1. Oh ya. Yeah. Eh,